Okay, hello YouTubers. Saya mancing sudah basah. Kali ini saya ingin menunjukkan cara-cara DIY untuk memperbaiki gear stick yang loose. Okay. Kalau kita lihat di sini, bila kita ubah apa-apa, gear tak masuk. Tidak ada perubahan pada gear. Ini disebabkan oleh satu join kat sini yang telah tercabut. Saya akan membuka ini. Saya tunjukkan step by step. Ini senang je semua ni, asalkan ada peralatan yang cukup. Sekarang kita letak dia pada end dan kita umpil bahagian tepi. Kita gunakan bahagian dua besi nipis supaya senang. Kalau kita tengok di bahagian belakang, dia cuma ada sikit bentuk supaya dia menahan daripada terkeluar. Lepas tu kita tanggalkan 4 skru, 1, 2, 3 di kiri dan 1 di kanan. Hati-hati supaya skrunya tidak jatuh bawah. Masak. Kemudian kita tarik keluar. Kita goyang-goyang sikit. Okey, kita tengok di sini bahagian yang tercabut. Sepatutnya dia melekat pada besi atas tu. Okey, kita tengok dia boleh tercabut. Sekarang kita letak sesuatu supaya akan menghalang besi ni keluar daripada sini.
Okey, saya akan gunakan zip tie ni untuk mengikat besi di bawah sana. Mula gulungkan sikit. Okey. Masukkan bahagian tercabut tu, kita letak kemudian okey. Dia tak boleh keluar daripada kawasan tempat dia. Nampak? Okey, kita pasang semula. Mula pasang ini penutup dia. Okey, kita skru. Boleh. Sun cover dia. Okey, siap.